Baik, hari ini kita akan sambung kepada 6.3 iaitu partial fractions. Okay, so a partial fraction can be expressed or decomposed. Basically, kita akan decompose as the sum of two or more separate proper fraction. Okay, this is known as partial fraction. So, itulah partial fraction. Basically, kita nak pecahkan dia kepada beberapa bahagian fraction. So, sebagai contoh, kita ada Px over Qx. So, kita akan pecahkan dia kepada beberapa bahagian macam ni. So, yang pertama kamu kena tahu adalah beza antara proper fraction dan improper fraction. So, basically proper fraction kalau degree yang di atas ni lebih kecil daripada yang di bawah. Improper fraction kalau degree yang di atas ni lebih besar daripada degree yang di bawah. Okay? So, sebagai contoh kita tengok di sini. Ini kalau kita tengok highest degree dia adalah 4. Di bawah ni highest degree dia adalah 3. 4 lagi besar daripada 3. So, ini adalah improper fraction. Okay. Kemudian kalau kita tengok kat sini. Okay, ini degree dia sama. Ini atas 3, bawah pun 3. Ini still improper. Okay, ni still improper. Dia hanya proper kalau degree di atas ni lagi kecil daripada degree di bawah. Ini baru proper. Okay, so kalau atas lagi besar daripada bawah ataupun sama besar, dia adalah improper. Dia hanya proper kalau atas ni lagi kecil daripada yang bawah, dia punya degree tu. Baik, so kalau kita tengok, kita ada 3 jenis ataupun 3 forms of partial fraction. Yang pertama adalah denominator with distinct linear factors. Yang kedua adalah repeated linear factors. Dan yang ketiga adalah quadratic factors yang kita tak boleh factorize. So, dekat bawah ni ada dia punya summary. Baik, katakan kamu dapat satu fraction. Okay. Yang pertama kamu kena tengok dulu adalah tentukan sama ada dia adalah proper ataupun improper dahulu. Jikalau dia adalah improper, kamu kena buat long division dahulu untuk jadikan dia proper. Selepas itu baru kita determine yang mana satu kita punya forms ataupun bentuk. Kadang-kadang dia boleh include dua jenis, sama ada yang ini dengan yang ini, ataupun yang ini dengan yang ini, ataupun ketiga-tiganya sekali pun boleh juga. Okay, so kita kena dapatkan dalam bentuk linear dulu. Yang penting kena dapatkan dalam bentuk linear dahulu. So, kita tengok satu persatu. Sekarang ni kita akan tengok jenis yang pertama iaitu denominator with distinct linear factors. So, dia adalah dalam bentuk macam ni, Px over bla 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 ni. Kemudian dia adalah sama dengan A1, A2, A and so on. Ataupun kita boleh buat A, B, C. Okay. Sebagai contoh, katakan kita ada x plus 3 over x minus 2 times x plus 4. So, kita akan pecahkan ini. Ini kalau kita nampak dekat bahagian denominator ada dua faktor. So, kita akan pecahkan dia kepada A over x minus 2 dan B over x plus 4. Kemudian kita akan cari nilai A dan B ni. Okay, kita pergi kepada example 7, question A. Baik, yang pertama sekali adalah kita kena tentukan sama ada dia adalah improper ataupun proper fraction. So, kalau kita tengok yang atas ni adalah degree 1. Yang di bawah ni kalau kita expand kita akan dapat degree x kuasa 2 ataupun degree 2. Meaning that ini adalah proper fraction. So, kita boleh teruskan. So, step yang pertama dia adalah kita akan buat pecahkan yang ini kepada dua bahagian. So, A over x minus 1 itu yang pertama. Tambah, always tambah B over x plus 2. Selesai step yang pertama. Step yang kedua adalah kita akan darab semua sekali ni dengan benda ni. Maksud saya, dia adalah jadi macam ni. 2x plus 3 over x minus 1 times x plus 2 times x minus 1 x plus 2 equals to A over x minus 1 times x minus 1 times x plus 2 plus B over x plus 2 times x minus 1 x plus 2. So, selesai step yang kedua.
So yang seterusnya adalah kita akan potong yang mana boleh potong. So ini boleh potong, ini pun boleh potong, ini boleh potong, potong, potong dan potong. So step yang seterusnya kita akan simplify. Okay, kita tulis balik 2x plus 3 equals to A times x plus 2 plus B x minus 1. Kemudian kita akan start cari nilai A dan B. So cara dia, kalau kita nampak kita ada factors x plus 2 dan juga x minus 1. So ini kita samakan dengan kosong, kita akan dapat x equals to negative 2. Yang ini samakan dengan kosong, kita akan dapat x equals to 1. Kemudian kita akan teruskan when x equals to negative 2. Okay, kita akan gantikan nilai x ni dekat x ni lah. Okay, ada 3 tempat kat situ. So kita gantikan. So 2 times negative 2 plus 3 equals to A negative 2 plus 2 plus B negative 2 minus 1. So kita akan dapat apa? Ini adalah negative 1. A ni akan jadi kosong plus B ini negative 3. Meaning that kita akan dapat negative 1 equals to negative 3B. So B is equal to negative 1 over negative 3 ataupun sama dengan 1/3. Kemudian kita teruskan lagi when x equals to 1, 2 times 1 plus 3 equals to A times 1 plus 2 plus B 1 minus 1. So kita akan dapat 5 sama dengan 3A tambah B, ini kosong. So kita akan dapat A adalah sama dengan 5/3. So sekarang ni kita dah dapat nilai B sama dengan 1/3 dan A sama dengan 5/3. Apa yang kita perlu buat adalah kita akan masukkan dalam kita punya fraction dekat sini. Okay. So kita punya final answer adalah macam ni. 2x plus 3 over x minus 1 x plus 2 is equal to 5/3 over x minus 1 plus 1/3 over x plus 2. Kemudian kita susun sikit, kita akan dapat 5/3x minus 1 plus 1/3x plus 2. So inilah jawapan akhir kita. Okay, untuk soalan B, write the improper fraction in partial fraction. Okay, so soalan ni dia minta kita buat partial fraction. So macam biasa, step yang pertama tentukan dulu sama ada dia adalah improper ataupun proper. So kalau kita tengok yang di atas ni kuasa dia 3, yang di bawah ni kalau kita expand, kita akan dapat kuasa 2, so meaning that dia adalah improper. So kalau improper, kita kena buat long division dahulu. Jadi nak buat long division, okay, kita expand dulu x plus 3, x minus 2 ni, kita akan dapat x square minus 2x plus 3x minus 6. So kita akan dapat jawapan dia adalah x square plus x minus 6. So, untuk long division, kita akan buatlah x cube plus 0x square plus 0x minus 2 divide by x square plus x minus 6. So, macam mana saya nak dapatkan x kuasa 3 sini? Saya kena darab dengan x. So, saya akan dapat x darab dengan x square akan dapat x cube. X darab dengan x akan dapat positif x square. X darab dengan negatif 6 akan dapat negatif 6x. Okay, so ini kita akan tolak. So kita akan dapat ini kosong, ini negatif x square, ini adalah positif 6x, ini minus 2, turunkan. Kemudian macam mana saya nak dapatkan negatif x square kat sini? Saya mesti tolak 1. So saya akan dapat negatif x square minus x plus 6. Okay, so ini tolak, ini kita akan dapat kosong. 6 tolak 1 jadi 7x. Negatif 2 tolak 6 dapat negatif 8. So sekarang ni kita punya impartial fraction ni adalah sama dengan x minus 1 tambah dengan remainder dia adalah 7x tolak 8 per x tambah 3 x tolak 2. Okay. Kemudian yang ini kita akan buat partial fraction. Last answer pastikan kita tambah x minus 1 ni. Jadi kita teruskan 4 7x minus 8 over x plus 3 x minus 2. Ini adalah sama dengan a over
x plus 3 plus b over x minus 2. Next step adalah kita akan darab semua sekali ni dengan x plus 3, x minus 2. Jadi kita akan dapat macam ni, 7x minus 8 over x plus 3, x minus 2 darab dengan diri dia sendiri equals to a over x plus 3, x plus 3, x minus 2 plus b over x minus 2, x plus 3, x minus 2. So kemudian kita akan potong ini potong dengan ini, yang ini potong dengan ini potong dengan ini. So kita akan dapat dalam bentuk 7x minus 8 equals to a x minus 2 plus b x plus 3. Kemudian kita tengok kita ada faktor apa? Kita ada x minus 2 dan kita ada x plus 3, samakan dengan kosong. Kamu akan dapat x equals to 2 dan x equals to negative 3. Kemudian kita teruskan, when x equals to 2, 7 times 2 minus 8 equals to a 2 minus 2 plus b 2 plus 3. So ini adalah sama dengan 6 sama dengan a darab dengan kosong tambah b darab dengan 5. So kita akan dapat b kita adalah sama dengan 6/5. Kemudian when x equals to negative 3, 7 times negative 3 minus 8 equals to a negative 3 minus 2 plus b negative 3 plus 3. So kita akan dapat negatif 29, a negatif 5, b kosong. So a kita adalah sama dengan negatif 29 bahagi dengan negatif 5 ataupun 29/5. So bila dapat macam tu, kita akan masukkan dalam kita punya a dan b ni. Jadi kita akan dapat 7x minus 8 over x plus 3 times x minus 2 is equal to 29 over 5 times x plus 3 plus 6 over 5 x minus 2. Okey, tapi ini belum selesai lagi. Sebab soalan kita, kalau kita tengok kat situ, dia mahu yang ini. Therefore, okey, soalan kita dia mahu apa? X cube minus 2 over x plus 3 x minus 2 adalah sama dengan, ambil balik x minus 1. Okey, kemudian tambah dengan yang ini, 29 over 5x plus 3 plus 6 over 5x minus 2. Ini baru selesai dan inilah jawapan akhir kita. Okay, so untuk example 7C dan D saya akan buat pada next video. Itu sahaja. Thank you guys.